Assalamualaikum semua. Kita kat Tasik Biru sekarang ni. Ni dengan anak ni. Mancing, tengah cari ikan diamond ni. Kita tengok dapat kot. Adik tarik, dek. Tarik gulung, dek. Gulung depan, gulung depan. Gulung depan. Gulung depan. Tarik, tarik. Tarik, dek. Inilah. Lepas. Buat. Sangkut tu. Alah, lepas, dek. Ada lagi sekejap. So, dia masuk sampah tu. Dapat dia. Ikan dapat seekor. Ikan diamond, guys. Ikan diamond. Tengok siapa dapat. Adik dapat. Ambil adik tu. Sarung dia tu. Tu sarung dia. Sarung hijau tu. Gambar stick, gambar stick. Guys. Ikan diamond. Cantik. Baik, jatuh.